Bang. Yuk. Serahkan sini, Boy. Oke, betok, Bro. Sip. Arahkan ke kamera, Li. Yeah. Asik. Arahkan sini. Oke, Bro. Ikan betok lagi, Bro. Sip, mantap. Mantap. Kapar, Mas Bro. Wah, babon, babon. Oke. Sini, Li. Wah, kapar, Mas Bro. Mantap. Sip. Sini. Babon lagi. Oke. Kena nih hawa tuh. Mat, sen intro bagus boy. Yuk. Okay. Sip. Oke. Okay. Bermasalah kah? Oke. Yuk. Ini baru betok, Bro. Oke. Sip. Mantap. Ada bayangan enggak? Enggak. Par. Mantap, Mas Bro. Kapar. Sip. Oke. Okay. Ya, Bang. Yuk. Arahkan sini, Boy. Oke, betok, Bro. Sip. Ada. Arah ke sini. Oke. Betok lagi, Mas Bro.